Dakwa disamun RM160,000 di Bandar Kinrara. Namun dek kenyataan bercanggah kepada polis, akhirnya tembelang dua lelaki itu pecah. Natijahnya mereka ditahan reman selama 4 hari kerana membuat laporan palsu. Mahkamah Petaling Jaya membenarkan reman terhadap kedua-dua suspek itu bermula semalam sehingga Selasa depan. Kes disiasat mengikut Seksyen 182 Kanun Keseksaan. Dalam kejadian Khamis lalu, suspek mendakwa dilanggar oleh sebuah kenderaan lain dari arah belakang. Sebelum disamun, dua lelaki yang melarikan wang tunai berjumlah RM160,000 yang baru dikeluarkan dari sebuah bank di Bandar Kinrara. Bagaimanapun, polis menahan suspek dan rakannya di kediaman mereka di Bandar Kinrara dan Batu Sembilan Ceras. Susulan siasatan mendapati terdapat beberapa kenyataan bercanggah. Pemeriksaan di premis itu berjaya menemui semula wang tunai berjumlah RM49,400. Hasil soal siasat, kedua-duanya mengaku berpakat membuat cerita, mengatakan wang RM160,000 yang juga milik syarikat itu disamun. Tujuannya bagi menipu pekerja dan membolehkan mereka menggunakan wang berkenaan untuk menyelesaikan pelbagai hutang peribadi berjumlah kira-kira RM100,000.